That's not what my routine. Not I. One, two, three. Sebab saya ambil SPS dulu, so saya ambil 3 scoop tu pagi before breakfast lah. Okay. Sebelum ambil breakfast, saya ambil shaker. Dia nampak tu sikit dia lebih sikit lah. Okay. Then, jom kita boleh start dulu lah. Ambil khabar sebab nak makan breakfast berat sikit. So, saya ambil dua. Untuk satu sebenarnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. One more time, one more. Okay, set dah shake up saya. Eh, SD tu saya hari ni.